N3 1 per 2, fase 2, tambah 1, darab 3. Okay, dapat berapa? 12. Dan Tengoklah unit yang apa dia pakai kat soalan tu. Kalau unit per saat, unit per saat lah. Okay. So, cara dia adalah sama. Semua sama. Kalau kau tengok, semua sama. Cari kadar perubahan Y. Cari kadar perubahan Y. Cari kadar perubahan. Cari yang C dia berbeza. Yang A sama macam ni. A sama. Okay, B. Tengok B. Kita balik. Okay, B ni senang nanti korang buat itu dy dx. Okay, dah cari dy dx. C pun cari juga dia punya dy dx. Okay, nanti kita cerita. Sebab yang ni, dia cari kadar perubahan y. Yang ni pun cari kadar perubahan y. Okay. Samaan dia. Tapi yang ni jadi kadar perubahan X, yang ni jadi kadar perubahan X. Kalau korang berjaya hafal ni, kau boleh cakap dia lah kadar perubahan X. Ni, ni lah ke sini. Jadi apa ni? Takut. Buat dulu. Ya. Apalah. Kalau kadar perubahan ni dia. Buat yang ni. Ah, bezakan lah. Siapa nak bezakan? Takkan tak ada orang bezakan? Jangan sebut saling kan ya. Tak ada. Ya. Ini nanti dia lebih, lebih kurang sama dengan soalan nombor 16 ke? Sama ada pakai UV C. Bezakan. Eh, orang lain tak nak buat bezakan ke? Kan boleh je. Korang kena faham ni dulu sebelum pergi ke nombor 16 tu. Sebab nombor 16 tu dia ada formula lain pula. Dia pakai ikut soalan. Kalau isi padu, pakai isi padu. Tak ada perubahan Y ni eh. Tekan soalan ni bagi apa tak ada perubahan Y? Tekan soalan tu bagi X sama dengan 1. Tekan soalan tu B tu bagi kadar perubahan Y. Ha, kosong poin ni. B, Y, B, C, N. Sekarang tulis formula. Tulis formula yang sebaik. Tulis dia balik. Formula yang sama. Nanti ganti tempat. Ganti tempat. Gantilah apa yang ada nilai. Dua titik ada nilai 0.5. DSDY, ganti dengan formula. Ganti tengok, kereta ganti. Nah. Ha, nak cari DSDY tu kena cari. Ganti X. Oh. Dia ada lah DSDY. Kita nak cari dia. Sekarang dia tak sama macam ni. Ha. Ha, gantikan X sama yang ini satu.
Yang situ tak buat UV pun boleh, tapi dia sama dia susah. LV tu. LV tu tak boleh, tak boleh minta katik kan. Ha, sebab tak boleh, boleh. Tapi dia boleh buat, kena buat UV yang darah pula. Sama je. Susah je. Kalau saya pindahkan tu. Negatif 6 pindah ke sebelah lah. Baik. Tak tambah kan? Eh, pasal dia tambah. Kan darah. Ha. Mana kita nak tambah 5 berapa? Ha, darah di OTC. Ha, pindah ke sebelah. Satu bahagi 0.5 dia apa? Satu bahagi 0.5. 0.5 lah jawapan dia. 0.5 bahagi ke satu. Bukan apa. Ha. Ha, so jadi jadi negatif 0.5. ha. Unit dia unit per saat. Ni kau sekali dia kena ikut buku ni atau aku cuba soalan yang tuan. Okey, berapa tu okey? Okey. Tekan bawah kalau dia sini panggil. Ha, dah, dia buat dia sampai situ je. Kau jangan yang kemar-kemarkan lagi cukup. Ha, tak boleh ringkas sekali tu. Potong. X tolak X. Ha, dah. Sampai situ je. Ha. Okey. Ha, kadar perut dia apa tu? Kadar ceriban Y. DY dt sama dengan 2. Nanti dulu. Masuk formula ni. Jangan lagi-lagi nak masukkan dalam formula. Nak masukkan dalam formula ni buat dx dy dt tu. Ha. Tapi dia bagi apa tu? Dy dt pada perubahan y. Ha, tulis dy dt sama dengan 2. Ha, okey tulis formula. Nak dia di x. Formula dy tu je. Formula yang sebagi, tulis formula yang sebagi. Ha. Lepas tu ganti tempat yang patut diganti. Tak habis. So, di aktiviti ni mana? Alia, yang kau tulis tu di YDX yang kau ganti ke atas. Di aktiviti tu nilai dia berapa? Kat soalan dia bagi tu bawah. Dah full. Baru ganti tempat eh. Tu dy dt lah, dy dt. Aku satu ketiga satu satu. Kita nak cari dx dt. Dx dt tu biar. Tak. Tanya. Ha, dx dt tu tulis balik. Jadi dx dt tulis balik. Macam mana lepas 1/3? 1/3 tu bagi jumpa x. Dy dt tu bagi jumpa equal. Kan lagi dekat atas tu. Ha, ganti lah. Tu x tu gantikan dengan tu yang dibagi tu lah 1/3. Sambung. Tapi kena cari nilai dulu lah yang pindah-pindahkan terus. Terima kasih.
Tambah kasih posisi bola, Miss. Tambah cuy semua. Tidak habis. Lanjut, tidak habis, tidak habis. Ada satu, dua, tiga, empat rangkaian. Dapat 10. Kuasakan dulu, kuasakan dulu. Kuasakan sembilan. Tiga bagi satu sembilan berapa? Dua bawa 27 tu bawa sebelah jadi bahagian. Dua bagi 27 per 100. So di XP sama dengan 2 bagi 27 per 100. Jawapan perpuluhan tu boleh. Perpuluhan boleh macam mana? Bagi perpuluhan. Kalau ikutkan dalam buku perpuluhan. Tapi tak kisah. Apa usah tujuh dah? Unit per saat. Okay. Kalau korang perasan, nombor 16 pun lebih kurang macam ni juga. Tapi sebab dia ada bulatan. Dia dah pakai formula formula bulatan, formula isi padu. Apa saja yang boleh dibezakan adalah yang berkaitan dengan isi padu, yang berkaitan dengan luas tak boleh. Isi padu dengan apa tadi? Luas, luas dengan isi padu. Yang boleh dibezakan. Kalau kau tengok nombor 16 lah. Okay, tapi ke secara keseluruhan ni soalan paper 1 ni je lah. Okay. Masa dia tinggal di beberapa bahagian. So kalau korang nak cuba buat berdasarkan dalam kerja yang diberi tu, korang boleh cubalah soalan nombor 1 dekat dalam expand practice tu. Nombor 1, nombor 2, nombor 3 tu tak boleh lagi sebab tak ajar tadi. Kalau korang nak cubalah. Yang kadang yang ada volume isi padu tu jangan buatlah. Sebab sebelum ajar. Okey. So nanti lepas PT kita sambung. Lepas tu saya tengoklah cikgu korang macam mana. Kalau cikgu masih tak banyak. Kita buat latihanlah. Kalau cikgu dah banyak kita kena masuk bab 3 lah sebab tahun lepas masuk sampai bab 3.